Ish, mana budak-budak ni? Dah tengah hari tak balik-balik lagi. Tunggu korang. Opa, entah ke mana budak-budak tu. Terus hantar je lah. Yelah, cari budak-budak tu sekali. Memang nak cari pun, Opa. Hei, mana budak-budak ni pergi? Ah, nah, ini semalam punya duit. Terima kasih, Uncle. Ayo, Rose. Bukan banyak, Masam. Kenapa? Budak-budak tu lah dari pagi keluar tak balik-balik. Uncle ada nampak? Budak mana? Sini ada budak? Situ ada budak? Sebelah sana pun ada budak. Adik-adik saya, Upin, Ipin. Oh, cakaplah. Tak ada nampak. Tak apalah, Uncle. Ayo, yo, Rose. Jangan marah. Nanti lekas tu, ah. Ish, manalah budak-budak ni? Siapa dah tutup dulu ni? Tengok aku pula. Korang semua mandi sungai ni, Mak Ayah tahu tak? Balik! Opa! Mengadulah tu. Mengadu. Opa! Ha, balik pun cucu-cucu Opa. Kau berdua pergi mana? Puas akak kau cari? Kita orang main kat sana. Tiba-tiba akak datang tarik telinga. Nasib baik tak tercabut, Opa. Tengok. Diorang mandi sungai. Hah? Mandi sungai? Memang patut akak engkau marah. Dahlah keluar tak bagi tahu orang. Kalau jadi apa-apa macam mana? Sepatutnya kau berdua kena rotan. Tapi kita orang main tepi je. Banyaklah tapi kau. Pergi kemas bilik. Bersepah-sepah. Tikus pun tak ingin nak duduk bilik tu. Pengotor. Dah. Pergi. Dengar cakap akak. Baik, Opa. Ingat, lain kali jangan buat lagi. Nasib baik tak kena rotan. Ni semua akak punya pasal. Tu pemarah kita. Dahlah, dia kemas. Alamak! Macam mana ni? Tak apa. Biar aku jaga. Okey, cepat. Kat mana ni? Ambil cepat. Aku nak ambil lah ni. Buat apa tu? Sehari tak menyusahkan orang tak boleh ke? Tahu main je. Memanglah tahu main. Kita orang kan kecil lagi. Menjawab. Jadilah kecil. Kecil biar kat peci-peci kau sampai penyet. Lepas tu bagi lepas makan. Kejamnya akak. Macam mana akak nak bagi? Akak kan takut lipas. Kan? Selagi bilik ni tak kemas, jangan mimpi nak keluar. Akak dah tak sayang kita. Cepatlah kemas. Boleh keluar main. Ingatkan apa tadi?
penatnya. Kalau kita kecil, boleh keluar ikut lubang tu kan? Betul tu betul. Tak payah kemas. Hai. Upin? Huh? Ipin! Dah siap kemas? Alamak, tak siap lagi. Cepat, Ipin, cepat. Yeah.
sini kejap. Apa dia akak ni? Tak nampak ke kita? Main sapu je. Memang tak sayang kita. Macam gegasi. Ya, Opa. Banyaknya kau masak, Ros. Tak apalah, Opa. Sekali-sekala. Kesian tengok budak-budak tu kena marah tadi. Ha? Akak sayang kita. Alah. Jom, Ipin, jom. Ha, panggil budak-budak tu makan. Baik, Opa. Diorang tak ada lah, Opa. Kalau macam tu, tutuplah makanan tu dulu. Tutup? Ayolah. Jangan, Akak! Akak, jangan! Akak, jangan! Akak, jangan! Akak, jangan tutup, Akak! Jangan! Jangan, Akak! Jangan! Akak tak sayang kita. Lapanya. Matilah macam ni. Pisang. No!
ni tak balik-balik. Kena cari ni. Busunya. Adik akak. Pergilah makan dulu. Nanti sambung. Yeay! Kita makan sama-sama ya, Kak? Yelah. Akak masak ayam goreng, kan? Mesti banyak, kan? Kan? Eh, mana tahu? Taulah. Akak kan sayang kita orang. Betul, kan, Kak? Yelah tu, perasan. Yelah, akak tak